Alright, kita dah sampai kat Revo Gym. Okay, kalau korang tertanya kat mana Revo Gym ni, dia dekat Danau Kota Setapak, dekat atas Makassar Super Mini Market. Sabarudin, ini ada Revo Gym. Hari ni kita orang akan workout back dengan Sabah and Saiful. Sebelum tu kita bantai dulu. Apa saya jemput? Push eh? Apa nama ni? Push pre-workout daripada USN. Okay, kita tengok macam mana. Pergi ke tak? Back workout. Alright guys, so first exercise kita akan start dengan Romanian deadlift. So, ini 3 set je kita akan fokus. 6 ke 10 rep just for pre-activation. Kita buat Romanian deadlift ni sebab kita nak pre-activate. Maksudnya kita nak betul-betul bakar dulu bahagian back sebab Romanian ni akan target semua back. And then bila kita akan continue dengan second, third exercise nanti korang akan rasa masa-masa macam leg semua akan memang fire up lah. So advisable bila korang nak start Romanian deadlift, start dengan ada ketinggian macam ni tau. Bukan kita start daripada lantai, sebab nanti korang akan bazir tenaga bila nak angkat bar tu daripada lantai. Okay. Okay, so second exercise kita nak buat unilateral pull. So ini kita try to isolate lebih dekat bahagian lats. Okay, kalau kita tengok dia punya teknik sekarang, kita nak maintain back straight, tak nak chest up lah. Kita tak nak kita extend kat bahagian upper back sebab kita tak nak upper back yang take over. Okay, and make sure bila buat unilateral kau kena ingat kita kena start dengan tangan yang side yang lemah dulu, so that kita tak ada, kita dapat prevent lah daripada imbalance. Stretch, stretch, stretch. Stretch satu lagi. Ah, nice.
Okay, so exercise ni sebenarnya dia boleh buat banyak angle lah. So macam sekarang kita orang buat bend over. And korang boleh try juga dengan half bench yang macam ni. Okay, so that bila chest supported, korang akan guna less momentum, so dapat lagi banyak lah isolation. Ataupun boleh juga duduk kat lantai rapat dengan kabel, so that dia lebih lagi nampak macam pull down lah. Yang penting exercise ni tak akan target, kita akan target bahagian legs. Third exercise kita nak buat pull down, wide grip pull down. So tadi first kita nak start dengan pre-activation, target the whole back gunakan Romanian deadlift. Second exercise kita buat unilateral pull, target lebih pada legs. So sekarang bila yang the main muscle kita dah activate, bila kita start dengan pull down, kita akan target memang the whole back and lagi-lagi kita punya bahagian upper back. So tips untuk nak target upper back, so bila korang stretch naik atas, make sure dia punya line resistance tu macam ni lah. So bukan straight all the way up. Okay, dia ada, dia akan ada berada dalam line macam ni. And then bila kita pull, ada slight thoracic extension, so bagi chest up lah. So bila kita tarik, ada chest up tu. Kenapa? Sebab kita nak dapatkan transverse punya pulling. So kita akan target lebih ke upper back lah. Okay, ini pun 3 set, target dalam 10 ke 12 set. So tangan ke depan sikit di badan, kita tarik, ada extend. Nice demonstration daripada Saiful. Tangan dia ke depan sikit daripada badan, and then bila tarik, elbow ke belakang and chest dia up. Saiful pun dia My Protein punya atlet lah. Yeah. Yang yang guna coach yang dalam guna coach saya. Okay, kita sekali lagi tengok bahagian upper back, nampak dengan lagi detail lah. Okay, kalau kita tengok dengan jelas, ini dia punya teres, punya infraspinatus dengan rhomboid bahagian dalam ni. Okay, nampak tak? Dia lebih ke upper back lah, bukan ke lower back. So, memang ngam lah dia punya teknik pun. Nice. Alright guys, so last exercise untuk back kita nak buat seated cable row. So ni kita akan full stretch sampai ke depan, sampai bahagian mid back tu stretch. So ni bahagian rhomboid lah. Okay, and then bila pull, bila row, make sure ada extend sikit. Nice. Okay, so bila saya kata exercise ni target dekat upper back ataupun exercise ni target dekat mid back, so bukannya bahagian lain tu tak kena lah. Bahagian lain tu of course, bila kita buat any back exercise, semua muscle bahagian back akan kena. Cuma kita nak lebihkan fokus. Okay Azad, sambung lepas ni.
Okay, dah habis workout back dan bicep. So tadi 5 exercise je. Tak perlu nak complicated sangat. Just increasekan intensity korang dengan buat heavy weight and tambahlah drop set ke super set ke. So first time jumpa Saiful Iskandar. So kalau make sure korang subscribe dia punya channel. Banyak fitness tips and juga sahabat Roni Suhaimi korang dah kenal. Banyak juga fitness tips and make sure korang follow dia orang. Subscribe. Okay, walaupun tak perlukan shout out daripada saya, tapi kita shout out juga. Saya perlukan. Sampai. Alright guys, jumpa lagi. Okay, saya baru je sampai rumah. Kalau korang nak try MyProtein punya produk, boleh gunakan promo code IDRAKI and enjoy discount sehingga 52%. Banyak eh. And untuk Disember ni memang banyak sales. So dia ada 12-12 dengan Christmas punya sale. So itu pun boleh gunakan promo code IDRAKI and dia punya discount memang banyak. Memang sampai 60 lebih 68% discount kot. So korang just stay tuned and boleh tengok-tengok dulu lah diorang punya product line. Dari supplementation dan juga diorang punya gym, diorang punya clothing apparel, semua nice. Okay guys, jangan lupa untuk subscribe and like video ni. Thanks.